Assalamualaikum. Salam sejahtera. Apa khabar semua? Hari ini harap kita semua ada dalam keadaan sihat-sihat belaka. Yang paling utama sekali, masih boleh menafas. Boleh kita semua pakat buat amal ibadah. Hari ini, kami Mai Kelui nak habaq dan rayu minta tolong pakat-pakat daftar dan pi cucuk vaksin COVID-19 di tempat yang disediakan di Perlis kita ni. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, jangan duk buang masa dan duk buat lega. Tak payah pi cucuk menyebabkan kes bertambah net dan punca payah nak hapus. Sebab apa? Kuman kita tak kelih. Siapa yang duk bawa? Dan yang kedua, orang yang duk kata macam-macam bak cucuk ni, banyak kata hak tak betul. Semua mereka buat pandai. Rakyat negara lain pakat pulun pi cucuk. Pasal tu negara mereka kes duk kuai menurun. Beringat nah, kalau semua tak mau cucuk, sampai bila pun tak akan habis wabak ni. Kita semua akan duduk dalam PKP sampai bila-bila. Tak habis-habis. Jadi, pakat payah nak buat kerja. Tolonglah ikut SOP. Yang paling penting, duduk di rumah. Nak bagi tahu kat tuan-tuan dan puan-puan, walaupun kita tak tempuh orang lain, atau kita jaga jarak kita 1 meter pun, kita boleh kena penyakit COVID-19 ni. Mai kita pakat-pakat kesian dekat frontliner kita. Depa pun manusia juga. Kerana nak tolong kita, depa pun kena penyakit. Sampai ada yang meninggal. Mengkalau kita nak hidup macam dulu balik, boleh pergi semasjid, boleh pergi sekolah, boleh pergi universiti, boleh niaga, boleh pergi kerja, boleh pergi kelah macam dulu-dulu, buat kenduri macam dulu-dulu, ikutlah SOP. Pakat-pakat daftar cucuk na, jangan duk buat lega. Jangan duk ketegak. Last kali, kami nak habaq. Pesanlah ke adik-beradik semua, jangan duk pi melilau. Tak pasal-pasal hilang ribu-ribu. Nanti kena saman na. Pesanan ini dibawakan khas oleh Jabatan Penerangan Malaysia, Negeri Perlis.